Dirakam dari persimpangan Jalan Dang Wangi dan Jalan Tunku Abdul Rahman di hadapan dataran depan Sogo. Anda sedang menonton Sembang KS. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sekali lagi bersama dengan saya Zaidil Baharudin di Sembang KS. Satu rancangan bual bicara yang mana kita mengupas isu-isu semasa berdasarkan sumber yang sahih. Bercakap tentang kesahihan, zaman ini tidaklah serupa zaman dahulu. Orang kurang memberi tumpuan. Dulu kita tonton Dunia Jam 10 di TV1. Sekarang semua nak cepat. Dikala kita berlayar di arus media sosial, menonton Reels dan TikTok, pantas untuk memberi reaksi kepada perkara-perkara yang tular tanpa usul periksa. Antara objektif Sembang KS ialah kita nak kurangkan budaya ini. Jangan cepat melatah dengan berita-berita sensasi, khabar angin. Jadi sebelum anda tekan butang send atau share pautan pelik-pelik tanpa sebarang konteks atau usul periksa, tenangkan hati, ambil nafas 3 kali dan ingatlah kata-kata hikmah ini. Abe jangan cayo be, abe tulur relax be, abe jangan dengar cerita orang hanya adik dalam hati, abe janji. Episod kali ini kita akan cuba mendalami isu penyelewangan wang zakat yang melibatkan dana sehingga 230 juta ringgit. Tular gambar-gambar kereta bersusun macam dekat showroom kereta AP di Jalan Ampang. Ini menimbulkan amarah orang ramai sampaikan ada yang tak nak jadi buat lagu raya tahun depan dan terus nak lompat ke dalam dunia politik. Jadi dalam episod ini kita nak tengok bagaimana isu ini boleh berlaku, apakah kelompongan yang ada dan apa yang mungkin kita boleh belajar. Namun sebelum kita mengupas isu penyelewengan wang zakat ini, seperti biasa kita akan mulakan episod kita dengan rangkuman pilihan berita minggu lepas. Dan kita mulakan dengan tidak lain tidak bukan yang kini terhangat di pasaran, bukan lagu KRU, yang terhangat di pasaran ini ialah Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, ya, lebih hangat dari Cik B dalam Talk to My Manager, ya. Kontroversi berkaitan isu Azam Baki dan mafia korporat tidak surut sejak ianya mula dilaporkan. Isu mengundang pelbagai kenyataan, reaksi dan spekulasi dari pelbagai pihak termasuk dari ahli-ahli parlimen kerajaan sendiri. Begitu marak perkara ini hingga ianya telah mencetus sebuah gerakan yang khusus berkaitan isu ini yang dipacu oleh beberapa NGO. Gerakan yang asalnya suam-suam kuku sudah mula mendapat momentum lebih dari sekadar sesi-sesi ceramah. Memuncaknya ialah protes di jalanan yang telah berlaku pada Sabtu lepas, iaitu protes turun Azam Baki. Walaupun sendu pada mulanya bila pergerakan ini dimulakan, kita dapat lihat bagaimana isu ini mula mendapat perhatian. Petanda bahawa isu ini mendapat satu anjakan paradigma ialah apabila beberapa hari sebelum protes tangkap Azam Baki, pada 23 April, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim telah bertitah bahawa Baginda akan memilih Ketua Pesuruhjaya SPRM yang baru. Ini memberikan kita gambaran bahawa kemungkinan besar kontrak Tan Sri Azam Baki tidak akan disambung buat kali keempat. Ini diperkuatkan lagi dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tak lama kemudian, iaitu beliau telah mempersembahkan senarai nama calon Pesuruhjaya kepada Yang di-Pertuan Agong, selari dengan konteks dan proses yang mengikut Perlembagaan Persekutuan. Sebelum itu pun kita dah dengar ura-ura tentang kisah sambung-menyambung kontrak ni apabila ada ahli parlimen yang memberi petunjuk, ahli parlimen PKR, bahawa ianya tidak akan disambung. Dan akhirnya, seperti yang kita tahu sekarang, telah diumumkan Datuk Seri Abdul Halim Aman, bekas Hakim Mahkamah Tinggi akan menggantikan tempat Tan Sri Azam Baki. Ini tidaklah mengejutkan sangat. Tak sambung kontrak itu tak terkejut. Tapi cara tak sambung kontrak itu ada sedikit terkejut. Pengumuman dan kenyataan media berkaitan pelantikan Pesuruhjaya SPRM yang baru dibuat pada awal pagi 25 April 2026 pada hari Sabtu, pagi Sabtu. Inilah sifat yang perlu kita semua contohi di mana dedikasi dan komitmen dalam perkhidmatan kerajaan terus diselesaikan pada pagi hari Minggu, pagi Sabtu. Pagi-pagi pula tu.
Tak payah nak tunggu hari Isnin atau hari bila pejabat nak buka. Tak perlu tunggu 3 hari bekerja nak dapat job ketua jabatan dulu. Pegawai tu cuti hari ni, minggu depan mungkin dia masuk agaknya, ataupun nak kena tunggu mesyuarat bulanan. Terus penggantian dibuat pada Sabtu pagi. Sekiranya dedikasi dan komitmen ini dapat diterjemahkan dalam semua proses birokrasi kerajaan, alangkah bagusnya. Tindakan efisien dan tangkas ini, kita yakin dan husnuzon tak ada kena-mengena dengan protes yang akan dibuat pada petang hari yang sama. Malah lebih dari itu, pengumuman ini dibuat 2 minggu awal dari tarikh tamat kontrak Azam Baki. Proaktif dan berfikiran jauh. Apa barang nak tunggu-tunggu? Mungkinlah nak dimudahkan dan melancarkan proses penyerahan tugas. Mungkinlah. Dia dah siap awal-awal. Tak payah dah nak mangku-mangku. Korang pula nak tukar road tax, kena tunggu dia mati dulu baru terhegeh-hegeh nak buat. Dah kena zaman. Walaupun telah diumumkan kontrak Azam Baki tidak disambung, protes tetap berjalan seperti yang telah dirancang dan ini menimbulkan persoalan dari orang ramai seperti kan Azam Baki dah tak disambung kontrak, yang mengkemar sibuk mekik dekat dataran pintu masuk Sogo, kacau orang tengah beli Toto tu dah kenapa? Katanya lah. Mungkinlah kalau kita senang nak fikir, protes tu sambung sebab nama protes tu tangkap Azam Baki, bukan turun Azam Baki. Tema nak tangkap, bukan nak turun. Tapi yalah, kalau itulah sebabnya semata-mata, agak suak-suai ke morning lah alasannya. Namun seperti mana yang kita pernah terangkan dalam episod sebelum ini, bahawa isu utama di sini bukanlah sosok individu, tapi kepercayaan terhadap institusi itu sendiri. Protes yang dihadiri oleh wakil-wakil NGO, wakil-wakil parti kerajaan seperti DAP, PKR dan MCA dan termasuk juga dari parti-parti pembangkang seperti PSM, MUDA, PAS dan PPBM. Geng riset baju putih pun ada pada hari itu. Begitu sepakatnya parti-parti dalam isu ini di mana buat seketika parti-parti dalam Perikatan Nasional berhenti sekejap bergaduh sama sendiri dan fokus kepada isu negara. Tapi yang kita nampak yang hadir cuma pemimpin-pemimpin muda mereka lah. Yang lama-lama masih lagi bergaduh gamaknya siapa nak jadi calon apa dan siapa boikot rumah terbuka siapa. Secara umumnya, para penghimpun memanggil untuk diadakan siasatan menyeluruh dan telus serta komitmen untuk memperkukuhkan institusi semak dan imbang. Kita dengar berkali-kali tuntutan untuk dibuat Suruhanjaya Siasatan Diraja. Ianya perlu ditubuhkan, kata mereka, dari pelbagai pihak termasuk dari ahli-ahli kabinet sendiri. Isunya integriti institusi dan sistem. Kes corporate mafia tu takkan boleh jadi kalau betul lah seperti mana yang dilaporkan, kalau betul ya. Dia takkan datang dari seorang individu semata-mata. Sebab itulah dinamakan corporate mafia dan bukan corporate convent. Kerana ianya terancang dan berkumpulan. Jadi kalau corporate mafia ni nak masuk anugerah juara lagu, dia kena masuk dalam kategori berkumpulan dan bukan solo. Zaitun Samion tak boleh cover lagu corporate mafia ni. Dia kena berkumpulan ya. Tapi janganlah anggap bahawa panggilan untuk Suruhanjaya Siasatan Diraja ini ialah panggilan untuk menjatuhkan atau memalukan mana-mana individu. Kita boleh ambil sudut positif. Ini juga satu panggilan untuk individu yang namanya terkait sebagai ruang untuk mereka membersihkan nama dan reputasi mereka. RCI ialah tempat untuk berdepan dengan pengkritik dalam satu platform yang telus dan objektif. Berani kerana benar. Dan kita kira Malaysia kena berani hadapi kebenaran. Dirisaukan kalau kita tidak memperbetulkan sistem, hanya sekadar tukar pesuruhjaya sahaja, tiada siasatan yang telus dan jelas atau perubahan struktur, takut cerita ini jadi macam Azam tahun baru kita lah. Azam bersilih ganti, awak tu rupa tu juga. Azam nak diet lah, Azam nak exercise lah, Azam tak nak makan luar. Akhirnya Azam tu tinggal baki dari janji dan harapan yang tidak kesampaian. Azam jadi harapan yang tinggal harapan. Ramai yang melihat kebolehan kerajaan khususnya reputasi pentadbiran madani dalam menangani isu ini secara telus sebagai salah satu penanda aras utama dalam rekod kerajaan pada hari ini. Sebut mengenai pentadbiran madani yang berlandaskan prinsip kerajaan perpaduan, nampaknya Kerajaan Negeri Sembilan sudah tidak lagi berpadu ataupun bermadani apabila pada Isnin 27 hari bulan April, UMNO Negeri Sembilan telah menarik sokongan ke atas pentadbiran Menteri Besar dari Pakatan Harapan, Datuk Seri Utama Haji Aminuddin bin Harun. Penarikan sokongan ini sekaligus menandakan bahawa pentadbiran Aminuddin Harun telah hilang majoriti di Dewan Undangan Negeri apabila mereka kurang 2 kerusi untuk melepasi majoriti mudah. Setakat rakaman ini, kita tidak pasti sama ada akan diadakan pilihan raya negeri atau pentadbiran akan diteruskan melalui kerajaan minoriti.
Adakah akan berlaku satu jajaran baru di antara Perikatan Nasional dan Barisan Nasional di Negeri Sembilan sebagaimana langkah Sheraton dulu? Ini kerana Perikatan Nasional melalui 5 adun mereka telah menyatakan kesediaan untuk menyokong calon MB dari UMNO. Mungkin kita dapat melihat sambungan kepada episod Sheraton Move. Adakah kali ini kita akan dapat lihat Sri Malaysia Seremban Move atau Elson Kelana Move? Apapun ini semua adalah sebahagian dari konteks kebebasan berpolitik. YB nak tukar camp ni biasa. Sekarang ni pun Akta Lompat Parti pun macam hidup segan mati tak mahu. Cumanya di kala ketidaktentuan pasaran minyak dunia dan peningkatan kos sara hidup serta harga barang, nampaknya pemimpin-pemimpin kita betul-betul fokus kepada isu utama, iaitu untuk menukar kerajaan negeri. Begitu cakna sekali para pemimpin kita. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana kuasa. Walaupun berlaku perpecahan di peringkat negeri khususnya di kalangan UMNO dan PH, semangat perpaduan masih kental dan kukuh di peringkat persekutuan. Mencuri perhatian ialah satu klip temumbual yang dibuat oleh Ahli Majlis Tertinggi Lokman Nur Adam yang ada memberi komen di mana pada pandangan beliau, ada sesetengah kejayaan Datuk Seri Anwar Ibrahim dilihat lebih baik dari zaman Datuk Seri Najib Razak dan nampaknya seolah-olah rakyat tidak reti menghargai perkara ini. Saya cakap terus terang, ada kejayaan yang Datuk Seri Anwar buat ni lebih baik daripada Datuk Seri Najib. Kan? Tapi ada tak orang yang appreciate? Tak ada. Lokman Adam, seorang penceramah hebat yang dahulunya Panglima Barisan Hadapan Najib Razak yang mempertahankan serangan dari pembangkang zaman itu, kini nampaknya menggunakan bakatnya untuk mempertahankan kerajaan pada hari ini. Bagus kita ada team player macam ni. Sejuk hati bos kalau kita ada anak buah atau orang kanan yang macam ni. Bil elektrik pejabat tak payah tinggi, tak perlu pasang aircon selalu. Sejuknya turun sampai ke tulang rusuk. Yelah, kata orang ada jenis lelaki red flag, ada pula lelaki green flag dan ada juga jenis lelaki any flag can do, bosku. They just follow the wind, just like a kipas. Dan bercakap mengenai menyokong kepimpinan dan usaha kerajaan, rakan-rakan artis juga turut menyumbang tenaga, kederat dan bakat untuk membina negara kita yang tercinta ini. Baru-baru ini saya tertarik dengan satu pengumuman iaitu Siti Nurhaliza dilantik ikon keselamatan Jalan Raya JPJ. Nampak? Dilaporkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ telah melantik Biduanita Negara Datuk Seri Siti Nurhaliza sebagai ikon keselamatan Jalan Raya JPJ selaras usaha untuk memperkukuhkan advokasi keselamatan jalan raya di kalangan masyarakat. Ini bukti bahawa Siti Nurhaliza sememangnya diva nombor 1 negara. Tak cukup dengan anugerah persembahan terbaik, anugerah jawar lagu, lagu terbaik AJL, anugerah penyanyi wanita terbaik, vokal terbaik, gelaran Biduanita. Datuk sekarang dia juga bergelar ikon keselamatan Jalan Raya JPJ. Itu pun dia sapu, mana? See her level. JPJ dalam kenyataan berkata pelantikan tersebut dibuat berdasarkan kredibiliti, pengaruh serta penerimaan meluas penyanyi itu dalam kalangan rakyat sekaligus mampu sampaikan mesej kesedaran keselamatan jalan raya secara lebih berkesan dan menyeluruh. Jadi adakah lepas ini kita akan dapat lihat iklan keselamatan dari JPJ Jalan Raya yang berbunyi, tekanlah, tekan signal kanan. Aduhai, sedapnya engkau potong barisan. Tidaklah, tidak, ku daya jalani, bukan kau seorang guna. Nampak suaraku kalau tak jadi macam Siti Nurhaliza, Honda City pun jadilah. Baik, kita beralih pula kepada topik yang lebih serius. Topik utama kita dalam episod ini iaitu kisah penyelewengan dana zakat RM230 juta yang dilaporkan oleh pihak media. Pihak media ada melaporkan SPRM telah menahan 3 suspek yang dikatakan ada kaitan dengan sebuah NGO yang berkaitan dengan kes ini. Tidak lama kemudian, NGO Pertubuhan Ikram telah mengeluarkan kenyataan yang mana mereka telah menggantung keahlian 3 individu yang dikatakan merupakan ahli cawangan ikram di Hulu Selangor. Topik ini menimbulkan perdebatan hangat di media sosial sehingga timbul pelbagai soalan mengenai perkara ini seperti jumlah yang terlibat kenapa besar sangat? 230 juta. Macam mana ini boleh berlaku? Takkan peti besi lembaga zakat kena pecah? Lembaga zakat mana yang terlibat? Kena scam ke atau ada kes rasuah ke? Sebab ialah ini siasatan SPRM kan?
banyak persoalan timbul dan berlega yang menimbulkan perdebatan hangat yang berlaku di sekitar media sosial. Sampaikan ada usahawan merangkap influencer, merangkap pencipta lagu raya berikhtiar untuk masuk ke dunia politik hasil daripada laporan ini. Tapi sebelum kita pergi jauh dan memandangkan isu ini masih dalam siasatan, kita perlu rujuk kenyataan SPRM pasca pengumuman asal penahanan itu. Mengikut kenyataan Tan Sri Azam Baki, isu penyelewengan ini membabitkan sebuah NGO dan tidak membabitkan mana-mana institusi zakat di negara ini secara langsung. Dia sebut NGO ini menerima dana sumbangan dari pelbagai sumber termasuklah komisen yang diperoleh daripada kutipan tertentu untuk diserahkan kepada badan zakat sebuah negeri. Bagaimanapun dana ini tidak sampai ke tujuan yang sepatutnya. Sebaliknya, ada di kalangan mereka yang tidak bertanggungjawab menyeleweng dana-dana ini untuk kepentingan peribadi termasuk membeli aset-aset mewah. Kalau kita berpandukan kepada berita asal, walaupun kenyataan ini mengatakan ianya tidak melibatkan institusi zakat itu secara langsung, ada dana zakat yang telah diseleweng melalui saluran NGO. Tapi masih dalam siasatan lah. Dalam perbahasan atau perbincangan yang berlega di media sosial, ada disebut tentang satu skim yang dipanggil skim wakalah yang melibatkan pengurusan wang zakat dan NGO. Dikatakan skim atau struktur ini adalah di antara punca wujudnya sedikit kelemahan yang melibatkan pengurusan agihan wang zakat khususnya bila ianya berkait dengan badan luar seperti NGO. Jadi persoalan sekarang ni, apakah itu skim wakalah? Skim wakalah secara umumnya ialah dasar pengembalian atau agihan semula sebahagian wang zakat oleh pusat pengurutan zakat kepada pembayar zakat, sama ada individu atau syarikat, untuk diagihkan sendiri kepada asnaf yang mereka rasakan layak. Ia bertujuan untuk mempercepatkan bantuan dan memberi fleksibiliti kepada pembayar untuk memilih penerima. Selalunya dengan syarat agihan diselesaikan dalam tempoh tertentu. Dia ada nama berbeza atau terma berbeza mengikut negeri, tetapi secara konsepnya begitulah bagaimana wang zakat dipulangkan dan juga sebahagian wang zakat ni ada dipulangkan untuk anda uruskan secara langsung. Jadi apa maksudnya ni? Contoh, ada syarikat atau individu yang bayar zakat sebanyak RM1 juta. Melalui skim ni, 50% daripada jumlah zakat yang dibayar itu boleh dipulangkan semula untuk mereka sendiri agihkan. Peratusan ini berbeza mengikut negeri dan anda boleh memilih mana-mana badan kebajikan yang berstatus NGO atau badan fi sabilillah untuk menguruskan baki zakat itu. Contoh mudahlah, saya Zaidil bayar zakat RM1 juta. Amin. Wakalah pulangkan zakat RM500,000 kepada saya. Kemudian saya lantik yayasan keluar sekejap untuk uruskan RM500,000 tu. Diorang buatlah program anak yatim ke, bantu asnaf ke, apa-apalah. Jadi banyaklah individu dan syarikat gunakan skim ini untuk salurkan zakat mereka kepada NGO kebajikan pilihan mereka. Dengan syarat, NGO tu daftar di bawah asnaf fi sabilillah. Maknanya untuk jalan Allah. Cumanya berlaku sedikit kekaburan dan isu integriti muncul apabila ada persoalan di manakah sempadan antara fi sabilillah, FI sabilillah ke fi sabilillah, FEE sabilillah. Okey, apa yang saya maksudkan tentang fi sabilillah dengan fi sabilillah? Berdasarkan laporan yang datang dari The Rakyat Post yang bersumberkan dari seorang Profesor Emeritus yang juga merupakan ahli NGO Ikram, konteksnya begini. Ada individu yang menawarkan khidmat NGO yang di bawah pentadbiran mereka untuk menjadi salah satu ejen pemberi sumbangan asnaf melalui kaedah yang sama. NGO ini dikategorikan sebagai NGO fi sabilillah. Mereka akan meyakinkan individu atau syarikat untuk memberikan zakat mereka dan menamakan NGO mereka ini sebagai salah satu penerima zakat itu melalui skim berkenaan. Dikatakanlah melalui laporan tu 60% dari zakat dibayar akan disalurkan kepada NGO pilihan mereka ini. Antara insentif untuk berbuat demikian melalui laporan Rakyat Post ni lah, NGO ni akan pulangkan 20% dari duit yang didapat itu kepada pembayar zakat itu sendiri untuk mereka agihkan sendiri secara terus. Maksudnya kalau kita secara mudahnya lah, bayar zakat RM1 juta dekat pusat zakat, 40% pusat zakat uruskan, 40% NGO ni ambil dan uruskan, 20% bagi balik dekat si pembayar untuk dia uruskan. Maknanya anda hanya bayar 80% daripada jumlah keseluruhan dan 20% tu anda uruskan sendirilah untuk pemberian zakat. Dan di dalam proses transaksi ini dikatakan individu ini akan mengambil komisen atau yuran pengurusan sebanyak 6.25% dari jumlah
transaksi. Ada komisen 6.25%. Fi sabilillah. Dan macam MLM pun ada. Nasib baik tak ada macam sistem upline dengan downline. Silap-silap dapat anugerah pangkat double diamond platinum ambassador Asnaf coordinator. Macam itulah. Dan di sini timbul beberapa persoalan yang kita perlu rungkai. Kalau benarlah ini mekanismenya. Pertamanya, pemberian zakat boleh dibuat pemotongan cukai. Adakah melalui skim ini seolah-olah pembayar zakat mendapat diskaun sebanyak 20% untuk tuntutan pemotongan cukai? Ini soalan serius. Kalau betul lah berdasarkan laporan ini. Keduanya, jumlah yuran atau komisen 6.25% itu wajar atau tidak? Besar atau tak? Tapi saya nak jelas, ini semua bergantung pada konteks. Pertamanya, yuran atau komisen NGO yang uruskan dana bukan kontroversi. Ini kebiasaan kerana NGO perlu bayar gaji staf, bayar bil elektrik dan kos operasi. Yuran atau kos pengurusan tidak salah dan tidak kontroversi. Biasa kita tengok. Sekarang ni persoalan, adakah 6.25% komisen itu besar? Sekali lagi, bergantung pada konteks. Kalau jumlah transaksi berjumlah 2 bilion semasa 20 tahun sebagaimana yang dilaporkan oleh Rakyat Post, jumlah 6.25% itu ialah 125 juta. Banyak tu. Dan adakah wajar yuran ini ke individu sebagai komisen? Bukankah ianya sepatutnya ke organisasi? Adakah ini telah menjadi satu bentuk perniagaan yang berlandaskan insentif dan bukannya kos hanya untuk menguruskan dana? Ini antara persoalan yang perlu kita rungkaikan dengan jelas, iaitu apabila proses pengurusan zakat ini bertukar tangan berkali-kali daripada pembayar zakat kepada badan zakat, kepada NGO yang mungkin ada lain lagi organisasi NGO bawah dia pula, berkait, kemudian balik pula ke individu. Setiap kali bertukar tangan, takut ada kos transaksi, komisen, yuran perkhidmatan yang mungkin akan membuatkan kita tertanya-tanya. Akhirnya, untuk setiap ringgit yang kita bayar zakat, berapa sen yang sampai kepada penerima? Bila banyak sangat bertukar tangan, takut banyak sangat cukai-cukai tak rasmi. Itu yang kita sebut daripada fi sabilillah, perlahan-lahan dia berevolusi jadi fi sabilillah. Lebih sukar untuk kita rungkaikan masalah ini apabila kita mengambil kira bahawa proses pengurusan zakat berbeza-beza mengikut negeri. Sebab bidang kuasa agama adalah tertakluk kepada negeri sebagaimana dalam Perlembagaan Persekutuan. Jadi sukar untuk kita ada satu standard atau piawai untuk kita ikuti atau kita setkan macam piawaian zakat nasional. Itu juga kadang-kadang sebab ini jugalah timbul setengah negeri menerima kutipan zakat yang jauh lebih besar daripada penduduknya kerana menawarkan skim yang dikatakan lebih baik. Soalan ini kompleks sebenarnya, saya akui, yang melibatkan pelbagai pemegang taruh. Tapi apa yang pasti ialah kita kena tengok semula berpakat di kalangan negeri-negeri untuk membentuk satu piawaian yang jelas dan sekata yang berpaksikan ketulusan. Walaupun saya faham bahawa konsep pengagihan dan pemulangan melalui NGO datangnya dari niat yang baik. Tapi kita kena akui, kita perlu mengimbangi juga kepada keperluan untuk mengurangkan kompleksiti dan jumlah transaksi dari pembayar zakat kepada penerima. Kita nak kurangkan peranan orang tengah. Kerana apa? Kerana mana-mana sistem yang melibatkan banyak transaksi sudah pasti akan juga banyak berlaku kebocoran. Cukai-cukai yang tidak rasmi macam saya kata tadi. Konsepnya Islam itu mudah. Kadang-kadang kita manusia yang menyusahkan. Bila cakap tentang mempermudahkan benda untuk lebih telus dan sebagainya, kita kena ingat apa niat kita nak buat ni. Sebab saya teringatlah dulu waktu saya pernah hadir beberapa program nak bantu golongan asnaf, golongan orang susah. Selalunya diorang suka buat masa bulan puasa lah. Banyaklah program jamuan nak bagi derma dekat orang susah ni. Dianjurkan oleh syarikat, agensi kerajaan, kadang-kadang kementerian pun ada. Jadi biasalah dia orang akan jemput lah orang besar, menteri atau mana-mana VIP lah untuk bagi bantuan kan. Kita tengok hamper dia bagi tu. Selalunya dia akan bagi dengan wang tunai RM100-200 dan dapatlah orang tu sekampit 2 beras dengan sebakul barangan kering. Tapi dibuatnya dalam acara ada sewa marquee tent, atas pentas backdrop besar, sewa PA system, meja bulat dengan jamuan makan-makan dalam dom untuk meja VIP. Ini buatkan saya terfikirlah. Lagi banyak habis duit nak buat program dari duit bagi bantuan dekat asnaf tu. Ini untuk kita sama-sama fikirkan. Macam saya kata tadi, Islam itu mudah. Yang susahkan itu kita saja. Jadi apa pandangan anda? Kongsikan di ruangan komen di bawah. Sehingga kita berjumpa lagi. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe dan tinggalkan pandangan anda di ruangan komen kalau anda ada apa-apa pandangan. Ya, jumpa lagi
minggu depan.